tiba-tibalah tersedar yang saya rasa macam timbullah perasaan takut, what if tak sempat ke apa ke. Sebab niat tu dah ada daripada last year, cuma saya sendiri yang tak terbuka hati, betul-betul fokus nak pergi ke jalan yang baik tu. Hai, Assalamualaikum semua. Saya Ernie Zakri, berumur 28 tahun dan nama sebenar saya Nur Ernie Syahirah binti Zakri. Sekarang ni Ernie dalam rangka promosi untuk single yang paling terbaru, which is Boneka. Dan Alhamdulillah music videonya pun sudah dikeluarkan bulan lepas, 2 bulan lepas. Dan masih dalam proses untuk, mengetengahkan lagi talent baru Ernie, which is cuba untuk tulis lagu. So, doakan akan ada banyak lagi lagu yang Ernie akan release by next year insyaAllah. Saya rasa banyak kali saya beritahu yang saya daripada last year sebenarnya saya ambil keputusan untuk berhijab. Cumanya pada masa tu teragak-agak sikit lah. Biasalah kan, banyak memikirkan tentang kerja-kerja semua. By this year, bila kita semua dalam keadaan yang tengah susah, masih PKP hari tu, tiba-tibalah tersedar yang saya rasa macam timbullah perasaan takut, what if tak sempat ke apa ke. Sebab niat tu dah ada daripada last year, cuma saya sendiri yang tak terbuka hati, betul-betul fokus nak pergi ke jalan yang baik tu. Jadi saya rasa masa PKP tu memang waktu banyak menghabiskan masa sorang-sorang. Jadi masa itulah saya fokus betul-betul dan saya rasa Alhamdulillah dapat dan sempatlah buat keputusan untuk berhijab. Pada saya, masa tu Ernie tak fikirkan pasal soal rezeki ataupun macam takut tak dapat job ke apa. Sebab saya rasa masyarakat dan even organizer event pun dah lebih terbuka dalam menerima artis-artis yang bertudung. Dan banyak sangat contoh-contoh ikon-ikon wanita yang Ernie contohi, Niloufar, Mira Fiza, mereka berdua. Dan ramai lagi lah semua wanita-wanita yang aktif dalam kerjaya mereka memberi inspirasi pada Ernie untuk terus terus capai goal Ernie untuk pakai tudung lah. And saya rasa even international brand pun dah terbuka hati untuk menerima Niloufar sebagai mereka punya duta. And saya rasa benda-benda yang macam tu lah yang membuatkan saya rasa rezeki ni semua Allah yang rancangkan. So InsyaAllah kalau mungkin bila dah bertudung, manalah tahu lebih orang kata terbuka lagi organizer lain untuk mengambil ini bekerja insyaAllah. Ada juga benda-benda yang negatif yang Ernie dapat, komen-komen yang kata hijab je tu, ataupun ada yang menegur cara kita berhijab, ada yang kata masih tidak sempurna. Ya betul, memang masih tidak sempurna. Kita manusia kan memang tidak pernah sempurna. But Ernie sedang melalui fasa-fasa itulah. Dan InsyaAllah kita pun nak jadi yang lebih baik kan. Saya selama 28 tahun tidak pernah berhijab dan bila membuat keputusan yang sangat besar dalam hidup saya, of course saya kena take my time yang betul-betul. Dan Alhamdulillah diberi kemudahan setiap kali nak sarung tudung. And pada mereka-mereka yang selalu memberikan kata-kata yang tidak baik ke apa ke, saya lebih ambil benda tu, saya buat tak tahu je senang cerita kan. Walaupun sedikit sedih ke apa ke, apa yang saya mampu buat adalah saya ignore. Sebab kalau saya layan pun buat apa kan, kenapa kita nak kena spend our time untuk benda-benda yang menyedihkan. So Alhamdulillah lah. Tapi setakat ni saya rasa happy sebab sebenarnya lebih ramai lagi orang yang mendoakan yang baik-baik. Saya memang meluahkan, saya rasa saya baru buat kenyataan hari itu dan mungkin ramai yang agak tertanya-tanya, betul ke saya yang buat kenyataan? Betul ke saya yang beritahu Syamil saya suka dia? Betul, memang betul saya yang senang cerita memulakannya lah. Tetapi selepas tu Syamil yang banyak
buat kerja lah senang cerita kan. But masa saya dengan niat bila beritahu Syamil pada masa tu kerana saya, bila kita dah selesa berkawan, jadi saya rasa bila saya dah ada satu perasaan suka, saya rasa saya tak nak jadi fake lah kan. Saya kena beritahu dia yang saya suka dia. Cuma saya kata, kalau tak suka, tak apa, it's okay. Kita teruskan kerja macam biasa. But Alhamdulillah Syamil pun rasa perasaan yang sama. So rasa happy lah pada masa tu. And saya rasa bila saya bagi kenyataan kita perempuan kena berani tu, ada orang yang mungkin tidak berani untuk mengatakan rasa apa yang dia rasa. But depend sebenarnya pada keadaan. Mungkin sebab saya dah selesa dengan Syamil dan dia memang seorang kawan yang baik. Jadi saya tahu bila saya bercakap ataupun meluahkan rasa apa-apa pun, Syamil bukanlah seorang yang akan judge me ke apa ke. So Alhamdulillah lah, saya rasa happy dengan diri saya dan bangga juga sebab saya yang start dulu dan benda tu membawa sampai ke hari ni lah. Alhamdulillah. Sebenarnya benda ni adalah satu benda yang sangat dia depend sebenarnya. Saya rasa betul-betul kalau ikutkan memang kena berdiri di atas kaki sendiri, tetapi kadang-kadang bila dah ada pertalian darah tu kita tak boleh lari. Kadang-kadang ada orang akan cakap, you bukan saudara dengan ni, you bukan saudara dengan ni. Sebabnya saya masuk dalam industri pun memang tidak ada sesiapa langsung yang tahu. Saya rasa saya bersyukur kerana bila pernah struggle dalam industri ni, senang cerita saya merasa jugalah apa yang pakcik dan makcik saya rasa dulu-dulu. Jadi betul lah apa yang mereka ceritakan dulu, susah berada dalam industri muzik and all. So at least bila saya dapat pengalaman tu, benda tu yang saya akan ingat momen tu sampai bila-bila. Dan Alhamdulillah even until now pun mereka berdua adalah tempat rujukan saya untuk apa saja dalam industri muzik ni. So pada saya depends lah. Ada orang mungkin suka, ada orang mungkin rasa happy bila dapat berkongsi dengan semua orang tentang mereka ada pertalian darah dengan siapa. It's just a sharing. Tetapi ada orang mungkin tidak berapa selesa dan mereka lebih prefer untuk berdiri di atas kaki sendirilah. Saya rasa semua walaupun keadaan itu tidak 100% sama, tetapi kita semua dalam satu era yang sama, which is kita terkena dan ditimpa satu kesusahan. Dan bukan saja anda di luar sana, kami juga penggiat seni dalam industri ni pun turut merasa benda yang sama. Dan saya rasa timbul banyak pengajaran lah ketika kita berada dalam keadaan tersebut. Dan hang in there, walaupun agak mudah untuk saya sebut kan, hang in there, tetapi hanya itu yang kita mampu buat selain daripada berusaha lah. Berusaha tu lain cerita. Dan terus kena kuat semangat lah, because bila kita dah struggle ni kan, tidak ada sesiapa yang memahami diri kita kecuali diri kita sendiri. So find a good friend, find a good orang yang boleh kita luahkan perasaan kita dalam masa kita tengah kesusahan ni. And saya doakan agar semua urusan orang di luar sana sama juga seperti saya dipermudahkan. Dan insyaAllah saya juga sangat berharap agar lagu-lagu yang saya riliskan, lagu-lagu rakan-rakan saya di dalam industri muzik ni akan bertambah maju. Kami akan terus menghasilkan konten-konten ataupun lagu-lagu yang lebih berkualiti insyaAllah. Dan doakanlah semoga industri muzik ini akan lebih maju, kerana saya percaya dan saya yakin saya dah nampak begitu banyak kemajuan dalam industri muzik Malaysia. So insyaAllah kami akan terus kuat lagi berjuang dalam industri muzik dan teruskanlah sokongan anda kepada kami. Thank you.